Assalamualaikum, salam sejahtera. Bertemu sekali lagi bersama saya Nazri Kahar dari World Trade Center Kuala Lumpur dalam agenda AWANI. Kebimbangan semua pihak berkaitan penularan yang semakin tinggi di sekolah menyebabkan timbul ura-ura dan juga cadangan kembalikan PdPR segera. Maksudnya, pelbagai pihak mahu pihak Kementerian Pendidikan Malaysia bertindak dan membuat keputusan segera berkaitan penularan COVID yang semakin membimbangkan di kebanyakan negeri dan setengah-setengah negeri sudah pun melaksanakan penutupan sekolah selama 2 minggu. Misalnya di beberapa daerah di negeri Kelantan, di kawasan merah di negeri Sarawak dan juga sebahagian kawasan bandar di PJ dan Damansara bagi negeri Selangor. Ini juga menimbulkan persoalan, adakah pihak Kementerian Pendidikan Malaysia sebenarnya ada pelan tindakan untuk mengatasi isu ini ataupun mereka bergantung sepenuhnya kepada keputusan Pusat Kesihatan Daerah ataupun Kementerian Kesihatan Malaysia untuk membuat keputusan. Jadi, di mana hala tuju anak-anak kita, pihak sekolah, para guru dalam menghadapi situasi tidak menentu sekarang dengan angka COVID-19 yang makin tinggi. Jadi, di talian melalui Skype, saya bersama saudari Cheryl N. Fernando, Global School Leaders, pemimpin Global School Leaders. Cheryl, mungkin sebagai permulaan, apa reaksi segera Cheryl dengan situasi sekarang dengan gesaan hari ini kebanyakan pihak mahu PdPR dilaksanakan segera dan KPM perlu membuat keputusan untuk menutup sekolah di kebanyakan negeri daerah yang mempunyai kes jangkitan yang tinggi. Adakah itu sebenarnya jawapan yang kita mahukan ataupun ada perkara lain yang perlu kita pertimbangkan terlebih dahulu? Thank you for having me. So saya rasa definitely pihak KPM mereka sedang mempertimbangkan either kita tutup and then kita again at risk pelajar-pelajar yang semakin kehilangan dalam peperiksaan mereka, dalam pelajaran mereka, ataupun we open and then of course kita tahu risiko infection dia akan mesti wujud di sekolah, terutamanya sekolah yang ada lebih ramai pelajar. So I think apabila saya bercakap pagi ini dengan beberapa orang guru, mereka mengatakan one of the few things that they would appreciate kalau ada SOP yang lebih clear untuk mereka tahu sebenarnya what is it that mereka boleh lakukan kalaulah ada jangkitan kes di sekolah. So saya rasa pada masa ni memang dah wujud SOP, tetapi I think for certain extent parents mungkin tak betul-betul tahu what they supposed to do kalaulah katakan anak mereka positif atau anak mereka ada kontak rapat dengan kes positif, mungkin part itu tak clear. And I think general public pun, kita pun tak clear, tak sure right actually kalau berlaku jangkitan di sekolah, what is immediately the next step. Ataupun kalau satu pelajar kena, adakah dia tutup kelas itu sahaja atau satu sekolah kena tutup. So I think all of this kalau it's outlined clearly, mungkin lebih senang untuk pihak luar melihat efforts daripada KPM untuk cuba menangani wabak ini. On the part of PdPR, saya rasa this time kebanyakan sekolah more prepared than the last time. So apabila saya bercakap dengan ramai pentadbir sekolah, apa yang mereka telah lakukan sementara sekolah buka adalah mereka melihat berapa peratus pelajar yang cicir dan semasa PdPR dan apa remedial efforts yang mereka boleh lakukan untuk get them back on track. So I think jadual PdPR pun sudah ada. So I think kalau schools close and the teachers have to go back to PdPR, mereka sememangnya sudah bersedia. It's just the SOPs kena sedikit clear supaya semua orang tahu exactly apa yang mereka perlu lakukan. Saya rasa gesaan kembali kepada PdPR itu adalah satu manifestasi kebimbangan dan juga rasa tidak selesa dengan apa yang berlaku dan angka COVID yang berlaku di sekitar sekolah pada ketika ini. Itu saya rasa yang dibimbangkan oleh masyarakat termasuk ibu bapa dan juga pihak guru. Tetapi sebenarnya apakah yang dikatakan Cheryl sebentar tadi iaitu perkongsian dengan guru-guru? Guru-guru masih tidak jelas SOP tertentu apabila jangkitan berlaku di sekolah. Sama ada anak yang datang ke sekolah itu membawa virus ataupun mereka mendapatnya dari ahli keluarga mereka termasuk ibu bapa mereka ataupun di kalangan guru mereka yang ada jangkitan dan mereka datang ke sekolah tanpa mereka tahu mereka membawa jangkitan. Jadi
apa yang perlu diperjelaskan dan pengalaman Syaril berinteraksi dengan guru-guru ini kita menimbulkan persoalan sedangkan kita sudah lama mengalami pandemik sejak setahun lalu. SOP ini dikatakan sudah lengkap disediakan oleh pihak KPM, tetapi mengapa ini masih timbul lagi? Apa yang dikongsikan dengan Syaril sebelum ini? Yeah, I think apabila sekolah kembali buka, semua orang has the best interest at heart lah. Semua orang rasa, okay, kita akan cuba maintain SOP, kita akan pastikan tiada jangkitan. Tapi kita tahu pelajar-pelajar, terutamanya pelajar yang a bit older, mungkin sedikit susah apabila menyuruh mereka protect themselves and suruh mereka pakai mask betul-betul. It's a bit difficult, especially untuk older students. So I think itu adalah satu challenge untuk kebanyakan guru lah, memastikan pelajar, sebab you can watch them all the time, tetapi kalau cikgu just turn and you know that mereka akan tak pakai mask betul-betul. So I think that is one. The other is not just kalau ada kes positif, but katakan pelajar itu ada kontak rapat dengan kes positif. Adakah mereka masih boleh datang ke sekolah ataupun mereka perlu kuarantin? Apa sebenarnya all the instances yang boleh berlaku dan apa sebenarnya yang patut dilakukan? Saya rasa itu mungkin setengah sekolah yang saya bercakap mereka tahu, mereka sangat clear, mungkin PPD itu telah menerangkan dengan sangat lengkap, tetapi ada setengah sekolah yang masih tidak tahu ataupun parents tidak tahu apa sebenarnya yang saya perlu lakukan kalau anak saya ditest positif. Siapa yang saya perlu beritahu and all of that. So I think that part masih ada sedikit like people are not sure, tak ada clarity I think. Tak ada clariti, adakah itu maksudnya pihak kementerian, pihak pejabat pendidikan daerah dan juga pihak sekolah masih tidak jelas apa yang sepatutnya mereka lakukan? Kalau kita melihat statement daripada Menteri Kanan Pendidikan pada awal bulan ini apabila ditanya bagaimana prosedur pihak kementerian jika ada kes di sekolah, apakah yang perlu dilakukan? Menteri menyatakan bahawa itu bergantung kepada penilaian risiko oleh pusat kesihatan daerah, analisis yang wajar diberikan kepada pusat kesihatan daerah. Jadi timbul persoalan, adakah setakat itu sahaja? Sedangkan kita tahu stakeholders yang utama ataupun pemegang taruh utama adalah sekolah, pejabat pendidikan daerah dan juga secara umumnya pihak Kementerian Pendidikan Malaysia. Jadi adakah itu tidak berlaku? So saya rasa it's not fair to say tidak berlaku langsung. I think it's really bergantung kepada sekolah and kawasan and PPD yang berada dalam kawasan sekolah itu. Sebab ada setengah sekolah di mana pihak pentadbir sendiri membuat inisiatif untuk pastikan SOP dijaga kalau ada kes apa yang saya akan lakukan. Yeah. And ada setengah sekolah yang masih menunggu arahan daripada KPM. So I think sebab we have a lot of schools, right? 10,000 schools, banyak pelajar. So I think it really depends on the school and the district officers themselves apa yang mereka sedang lakukan. Yeah, so while I think saya percaya memang SOP yang lebih jelas sepatutnya dikeluarkan oleh KPM and not just untuk sekolah, not just untuk pentadbir tetapi juga untuk ibu bapa dan juga untuk orang awam supaya semua orang tahu apa yang perlu dilakukan. But I think in pockets memang ada sekolah yang dah mengamalkan SOP sendiri and all these procedures sendiri. Okey, berkaitan dengan itu, pengalaman rakan-rakan kita termasuk saya juga apabila mendapat laporan di setengah sekolah yang ada kes dan kegusaran sudah timbul apabila sebahagian anak-anak kita yang datang itu ada gejala seperti demam, batuk dan sebagainya, sesama. Dan mereka datang berhari-hari dan apabila buat test mereka disahkan ada jangkitan. Dan ketika itu sekolah ataupun kelas tersebut masih berjalan seperti biasa. Tidak diarahkan untuk kembali di rumah ataupun PdPR dan sebagainya. Kelas yang berhampiran juga tidak diarahkan untuk tutup. Jadi masih tidak ada kejelasan tentang hal arahan sama ada dari peringkat sekolah, dari peringkat bagaimana sekolah membuat laporan ke peringkat daerah dan sebagainya. Adakah ini pada pandangan Syaril masih berlaku di kebanyakan institusi sekolah kita di seluruh negara ataupun majoritinya sudah ada prosedur yang Syaril katakan tadi yang lebih proaktif, yang lebih faham situasi yang patut mereka lakukan? Ya, so saya ada bercakap dengan beberapa sekolah pagi ini dan jawapan yang saya terima semua berbeza. So ada sekolah yang menyatakan mereka dah tahu. So kalau ada satu jangkitan, kelas itu ditutup selama 2 minggu and then apa yang perlu lakukan.
Ada sekolah yang menyatakan ada seorang kes positif tapi mereka tak pasti apa yang perlu dilakukan. So I think yang elemen yang missing adalah maybe uniformity atau standards, right? Untuk semua orang. Satu kes positif, this is what we do. Dua kes, this is what we do. I think that's the part that is missing. So ada setengah sekolah yang sangat proaktif, very good. Mereka sudah tahu, mereka dah take all the perkelilings dan mereka dah lakukan yang sepatutnya. Tapi ada setengah sekolah yang still not sure. So I think the element that is missing is that uniformity lah untuk SOP untuk semua orang. Menarik. Okey, gesaan PdPR dilaksanakan segera. Jadi ini satu isu juga. Banyakkan sekolah yang diarahkan tutup sudah bercuti 2 minggu. Jadi PdPR yang bagaimana perlu kita gerakkan sekarang, Syarah? Yeah, so interestingly, so banyak sekolah kita sebenarnya very prepared already for PdPR. I think at least sekolah-sekolah yang saya speak to, they said that ada satu sekolah di KL, apa yang mereka lakukan adalah membuat analisis murid cicir, membuat analisis literasi dan juga digital divides untuk melihat adakah pelajar mereka yang tak hadir semasa PdPR untuk kelas online, adakah sebab mereka tidak mempunyai data atau tidak punya device, apa masalah. Dan banyak sekolah juga mengambil pendekatan yang lain untuk pastikan pelajar-pelajar kita yang tercicir ini masih boleh pembelajaran mereka tidak terganggu. Misalnya dengan memberikan kerja rumah, memberikan modul kepada parents untuk balik ke rumah dan menolong mereka. So I think at least dalam setahun ini kita at least dari school level nampak ada sedikit preparedness terhadap apa yang mereka lakukan. I was talking to my friend hari ini daripada sekolah di Sarawak. Dia kata jadual PdPR memang dah siap. So semalam sekolah tutup, hari ini mereka terus balik kepada jadual PdPR sebab semua itu telah dilengkapkan sebelum ini. So I think that is a positive sign, something good. But I know that it's just the SOPs tu kena be a bit more uniform and then I think we'll be quite okay. PdPR juga isu yang sama kita dengar iaitu ketiadaan gadget dan juga akses internet. Itu isu kebanyakan mereka yang tidak mampu untuk bersama dalam pembelajaran dalam talian. Adakah wajar juga kita membuka ruang PdPR ini dalam konteks hybrid sifatnya? Yang mana boleh bersemuka, silalah bersemuka. Yang boleh menghantar kerja-kerja latihan dan sebagainya, gunakan interaksi menggunakan kerja rumah dan dihantar ke sekolah dalam bentuk bungkusan dan akan diperiksa oleh guru dan sebagainya. Jadi pada pandangan Cheryl, bagaimana autonomi sebegini perlu diberi luas kuasanya kepada pihak guru dan sekolah? Ya, I'm a firm believer yang setiap sekolah sepatutnya perlu diberi autonomi untuk melaksanakan apa yang mereka fikir terbaik untuk sekolah mereka. Dan that's why it cannot be one size fits all. It cannot be semua buka atau semua tutup. It has to be tailored, customized kepada situasi di sekolah itu. And that's why kalau kita tengok experts recommendation untuk COVID-19 and education ada 3. So one is personal, kan? Kita ajar pelajar-pelajar kita supaya mereka tahu you have to wear your mask properly and all of that. The other is administrative processes dengan policies yang akan that will help keep people safe. And this is where kita boleh introduce jadual waktu anjal ataupun jadual waktu seperti 2 days you come to school and then 3 days you learn from home. It doesn't have to be fit, right? It doesn't have to be fixed, I think. So this is where kita boleh allow schools to experiment and melihat what is the best for their school, terutamanya sekolah yang ada ramai pelajar, like 2,000-3,000 students. Yeah. So I think this is the part that we have to give autonomy kepada pentadbir sekolah. Dalam kajian juga apabila saya mendengar di sekolah anak saya yang beliau hadiri ketika PdPR pada awal tahun ini dan juga akhir tahun lalu, analisis pihak sekolah untuk darjah 6 misalnya, dari semua sekolah darjah itu ataupun kelas itu, bagi kelas yang berada di hadapan iaitu kelas murid-murid yang agak selesa ataupun agak berada di hadapan, kehadiran PdPR sama ada kalau dalam talian ataupun secara hybrid dan sebagainya sekitar 70 ke 80%. Paling tinggi pun 85%. Bagi kelas pertengahan hanya menghampiri 60%. Bagi kelas yang di belakang itu, anak-anak yang perlahan sedikit itu tidak mencapai 50%. Jadi kita boleh anggap mereka yang di belakang itu tidak mempunyai apa-apa.
tidak ada gadget, tidak ada akses, motivasi ibu bapa mungkin sibuk bekerja, tidak ada masa untuk memantau keperluan PdPR anak-anak. Apa yang kita boleh anggap dalam situasi sebegini, Cheryl? I think ini definitely sesuatu yang sangat membimbangkan. I think even pre-pandemic, kita tahu ada ramai pelajar yang left behind dalam sistem and ramai pelajar yang tiada akses kepada pendidikan. Terutamanya pelajar-pelajar dari underserved communities, dari golongan B40, even pre-pandemic. And I think bila berlakunya pandemic ini, it only widened the gap and made it even harder for them untuk mendapatkan akses. Tapi saya rasa efforts pihak sekolah untuk number one, mengenal pasti kumpulan pelajar yang tercicir ini, and then kedua is merangka remedial efforts atau pelan intervensi yang sesuai untuk mereka is very important at this point. Sebab kita tahu the students who are good, who comes from good families, no matter what, mereka boleh, they will make it, right? No matter what, they will be okay. It is our students yang left behind yang kita kena melihat. And I think, especially in the schools that we work with, more than ever kita bercakap tentang pelajar yang left behind ini dan apa effort sekolah untuk memastikan not even one of our students is tercicir from the system. I think that's very important. Bagi sekolah yang ditutup, diarahkan bertutup, adakah Syarif mengatakan mereka wajar menutup 100% dalam bentuk fizikal, tetapi pertemuan-pertemuan dalam talian ataupun secara bersemuka yang lebih kecil wajar diberi peluang kepada mereka, kerana kita tidak mahu, terutamanya bagi anak-anak yang tercicir ini semakin tercicir kerana masa tidak mengizinkan. Kalau 2 minggu mereka tidak hadir, mereka tidak mampu untuk berada dalam talian, 2 minggu lagi akan datang mereka akan terus hilang classroom mereka. Pandangan Cheryl? Yeah, I think this is a bit tough to say kan, sebab kadang-kadang if the school is too big, takut pula the infection spread, and even kalau kita lakukan kelas secara kecil-kecilan mungkin akan wujud infections di sana. So I think for me and really personal opinion is if there is an infection, it's best kalau sekolah tutup. Tapi I also think, like I said just now, efforts untuk PdPR terutamanya untuk pelajar yang cicir kena berlainan. Sebagai contoh, kalau sekolah dah tahu, okay, esok we are going to tutup, this today itself, apa yang mereka boleh berikan kepada pelajar-pelajar ni supaya pembelajaran mereka tidak terganggu sepanjang 2 minggu ini. And then I think as schools are reopening, again, kita tak perlu everyone come to school, right? What we can do is baru then we open in stages, right? Mungkin kelas exams datang dulu, and then kelas yang tercicir, pelajar-pelajar yang tercicir datang dulu, atau pelajar yang tiada akses boleh menggunakan computer lab di sekolah. Then we can think of other efforts. Because I think the first part is kalau ada infection, definitely semua has to close lah. Yeah, at least what I believe in. Adakah wajar juga bagi sekolah yang belum ditutup, bagi negeri-negeri yang masih berjalan seperti biasa, perkara yang kita bincangkan ini perlu difikirkan segera, iaitu sistem penggiliran misalnya, ataupun menghadkan jumlah mereka yang hadir, dan yang lain boleh duduk di rumah dulu dan mengikuti PdPR, dan kita dapat mengawal SOP yang lebih baik. Bagaimana pandangan Cheryl? Yeah, I think like I said tadi kan, personal measures. So number one is really educating the students on importance of pakai mask betul-betul. Saya pun masa lihat pelajar-pelajar suka take out their mask, and sometimes even teachers take out their mask. So firstly, it's that personal measure. Kita kena cuba ubah that individual behavior untuk protect themselves and those around them. And secondly, I think especially untuk sekolah yang sangat besar, kelas mereka tak cukup untuk melakukan social distancing, then it's important untuk fikir other administrative measures yang boleh prevent this from happening in your schools, terutama especially maybe certain classes stay at home or come 1 week once or do a bit of online hybrid learning. I think it's really time for us to consider that. Ya, bagi memudahkan guru, kita sentiasa bercerita tentang pelajar, tetapi guru juga perlu dipikirkan kebajikan dan juga cara mereka mengawal ataupun menguruskan kehadiran sekolah dan juga pembelajaran dalam talian. Adakah wajar juga kita memberikan sedikit kuasa pada guru untuk bertindak, membuat keputusan yang mungkin sedikit penting, yang mungkin agak berlawanan dengan polisi dan juga SOP pihak kementerian ataupun PPD. Jadi kenapa inilah masanya untuk kita memberi sedikit kuasa itu kepada pihak guru, pada guru besar?
Yeah, definitely. I think, like I said just now, saya adalah, I believe strongly dengan autonomy. Saya percaya banyak kepada empowerment kepada sekolah. Sebab saya rasa seorang pentadbir, seorang guru, mereka lah yang paling banyak mengetahui tentang apa yang terbaik untuk pelajar mereka. Kalau mereka katakan memang susah untuk kawal SOP di kelas ini, memang betul. Sebab cikgu itulah yang akan faham bagaimana payahnya control untuk kelas 40 students and make sure semua orang pakai mask, they will know the struggles. So I think this is when kalau cikgu rasa or the schools rasa yang we are struggling, memang susah untuk control SOP, kita takut mungkin ada risiko COVID-19 di sekolah kita walaupun belum ada kes lagi. This is when mereka sepatutnya diberikan prerogatif to decide, okay, saya rasa kita nak beralih kepada online class ataupun a hybrid learning or a flipped classroom model lain yang boleh dipraktis, yang selama ni when schools were closed kita memang dah cuba all these new models kan. So I think this is the time kita really empower them. Ya, 2021 juga kritikal bagi sistem pendidikan. Kalau 2020 kita sampai menganggap inilah generasi yang hilang atau lost generation, tetapi kita sentiasa berfikiran positif. 2021 kita masih melihat isu COVID masih menjadi ancaman besar. Wajarkah KPM membuat keputusan segera ketika ini untuk kelas-kelas peperiksaan? Pandangan Cheryl, supaya mereka boleh merancang, pihak sekolah boleh merancang, anak-anak ibu bapa look forward untuk apa yang mereka akan hadapi bagi anak-anak mereka. Jadi UPSR, PT3, SPM, STPM, mengapa pihak KPM perlu membuat keputusan sekarang bukan menunggu bila menghampiri tarikh-tarikh takwim peperiksaan? I think one of the things yang kita masih belum dengar lagi ataupun mungkin saya belum dengar lagi is adakah UPSR, I think UPSR adalah the first exam yang akan happen. We still don't know kalau UPSR will happen or not. Tapi like you said, I think really spot on, sangat penting untuk kita tahu in advance supaya kita senang untuk cikgu dan juga ibu bapa plan and prepare their students for it. And I think also maybe on the part of KPM, mungkin mereka rasa kalau mereka announce tak ada exam, tak ada UPSR, tak ada SPM, mungkin pelajar akan relax and like, okay, saya tak payah belajar tahun ni. So I think they also risk, mereka don't want that to happen. Tetapi I think at this point, kita sepatutnya think of alternative assessments. Kalau in the event kita tak nak buat UPSR this year, apa lagi jenis penilaian alternatif yang kita boleh fikirkan untuk pelajar kita, especially tahun yang sangat crucial ini. So I think kalau kita tengok negeri-negeri lain, banyak standardized exams, mereka sudah fikir tentang alternative assessments. Mungkin mereka buat projects atau PBD, pentaksiran bilik darjah, all these other things, strengthen these things supaya kita tak ada standardized exam, supaya mereka tak ada standardized exam. But I think on our side, kita masih belum mendengar lagi keputusan daripada KPM, especially for UPSR dan exam-exam besar. Bagi JSL sendiri, apa yang kewajaran dipertimbangkan segera oleh pihak KPM bagi assessment kepada anak-anak kita ini? Yeah, for me, saya rasa apa yang KPM lakukan untuk pentaksiran bilik darjah is something very good, something sangat strong and something yang boleh diteruskan. And kita dapat lihat pelajar-pelajar kita, especially pelajar kita zaman ini kan, mereka tidak lagi perlu to be compliant or conform. Mereka perlu kreatif and pelajar kita banyak terdedah kepada social media and all of that. How can as an education system kita pun lebih progresif dan kita mengikut mereka dan membantu mereka supaya we really hone that creativity in them. I think for me ideally kita hendak melihat lebih pentaksiran bilik darjah and maybe moving away daripada standardized exam, sebab standardized exam seperti yang kita lihat, it's not pandemic proof, right? Datang je pandemic, kita tak boleh buat exams anymore, right? It's really a struggle. So this pandemic is showing that standardized exams semakin tidak relevant. So what else can the schools do to assess our students? Ada banyak lagi penilaian alternatif yang kita boleh perkembangkan. Menarik perbincangan dan juga perkongsian Cheryl tentang itu. Semoga pihak-pihak yang mendengar perbincangan kita pada malam ini boleh memikirkan sesuatu. Ini bukan perkara baru, ini bukan satu desakan, ini adalah untuk semua, untuk generasi anak pelajar kita yang sedang menduduki sekolah, supaya kita dapat memberikan satu motivasi kepada mereka bahawa pembelajaran akan berlaku di mana saja mereka berada, walaupun ketika pandemik ataupun ketika tidak pandemik,
walaupun di sekolah ataupun ketika mereka berada di rumah. Syarul, terima kasih atas masa yang ada. Terima kasih kerana perkongsian anda, begitu menarik. Itu saja agenda AWANI pada malam ini. Sekian, Assalamualaikum, kita jumpa lagi.